Pau. Assalamualaikum. Wah, bosan bener tuh, Pak. Pak Pau, assalamualaikum. Aduh. Galaknya. Pak Pau. Galak bener guys kalau gigit orang. Assalamualaikum. Wow. Terus-terus gitu. Terus gitu. Gimana ceritanya? Papau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wow. Gimana guys? Wow. Masa gitu terus papa? Papau. Assalamualaikum. Ah, ada tamu. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu gitu, Pak. Pak Pau. Tuh.